Assalamualaikum dan selamat kembali kepada di channel Success Team. Ya, di sini dan salam terindah kita dari musibah COVID-19. Okey, di sini apa yang dah saya kongsikan ialah feature-feature terbaru yang terdapat di dalam permainan konsol yang terbaru yang terhangat di pasaran, iaitu FIFA 22. Ya, FIFA 22. Sebagaimana yang anda boleh lihat di video ini, pembukaan yang sangat cantik dan hebat dan bertempat di Stadium Anfield, stadium legendary dan ampuh buat pasukan terhebat Liverpool. Ya, pasukan yang terhebat di dunia, Liverpool FC ya. Bukan Man City, anda tak salah dengar ya. Bukan tim Real dan bukan juga tim Man Wanker, iaitu Stadium Old Trafford mereka. Bukan, tak mahu ni. Okey, feature-feature yang menarik dalam game ni ya, hypermotion ya tuan-tuan, hypermotion, yang mana pergerakannya ada 11 orang dalam player satu tim tu, jadi 22 orang dia pergerakan. Dan dia mengikut permainan lah, tak macam sebelum ni seorang-seorang, dengan 3-4 orang dia pergerakan tu, yang main pun jadi macam tim Malaysia. Macam tim Malaysia tuan-tuan. Bola depan mata, huidak terkejur ni, apa nak buat. Selain tu dia punya feature-feature dia menarik lah. Selain daripada hypermotion ni, boleh buat team sendiri dengar cerita ni. Tunggulah sama-sama kita main nanti ya. Assalamualaikum, bye-bye.